Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma zidna 'ilma. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sambungan kita untuk malam ini seterusnya ayat 48 dari surah An-Nahl, ayat 48. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wasyama'il. Yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wasyama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun. Yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai'in yatafayya'u dhilaluhu 'anil yamini wasyama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Dan tidakkah mereka itu melihat kepada apa yang Allah Ta'ala ciptakan daripada sesuatu yang disebut sesuatu yang jamid, yang beku, sesuatu yang ada pada nyembayang, di mana sesuatu itu yatafayya'u, yamilu, condong ataupun berbolak-balik, bertukar-tukar bayangnya, sama ada sebelah kanan atau sebelah kiri, dalam keadaan sebenarnya sujud kepada Allah. Dan mereka itu dakhirun, sawirun, kecil, yakni hina dan akur, tunduk. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard. Dan terhadap Allah segala yang di langit yang di bumi sujud. Segala yang di langit di bumi sujud kepada Allah Subhanahu wa taala.
sama ada dari kalangan dabbah, segala jenis binatang yang melata di atas muka bumi. Begitu juga para malaikat sujud kepada Allah, dan mereka itu tidak membesarkan diri, tidak sombong. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, mereka takut terhadap Tuhan mereka dari atas mereka, min fawqihim, daripada atas mereka, dan mereka melakukan apa yang diperintahkan. Ayat 48 hingga ayat 40 hingga ayat 50. Awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai', tidakkah mereka itu melihat kepada apa yang Allah Ta'ala ciptakan? Mereka ini ditujukan kepada orang-orang yang makarus sayyiat, yang telah membuat perancangan dan yang berbentuk kejahatan. Merujuk kepada ayat yang sebelumnya, ayat 45. Afa aminal ladzina makarus sayyiat, adakah orang-orang yang membuat makar, membuat perancangan yang jahat, merasa aman, merasa tidak takut bahawa Allah Ta'ala akan membenarkan mereka dalam tanah. Jadi ayat 48 ada kaitan dengan ayat yang sebelumnya. Adakah mereka ini tidak melihat kepada apa yang Allah Ta'ala ciptakan daripada sesuatu yang mempunyai zilal, bayang, kal jibali wal ashjar wal mabani wal ajsam al qa'imah, seperti bukit bukau, gunung ganang, pokok kayu, bangunan-bangunan, dan benda-benda yang mempunyai binaan yang besar, yang teguh. Tatamayyalu zilaluhu min janib ila janib, bertukar-tukarlah, berbolak-baliklah bayangnya itu daripada sebelah sisi kepada sebelah yang lain. Sama ada zatal yamin, sebelah kanannya ketika berada sebelah arah timur, atau zatal shimal, sebelah utaranya, iaitu menghadap sebelah kirinya, iaitu sebelah barat. Dan perkara ini berlaku bukratan wa asyiya, pagi dan petang. Pagi dan petang, maknanya setiap sesuatu yang ada bayang, sebenarnya bayang itu sujud kepada Allah. Sama ada disedari benda yang berbayang, bayang itu sujud kepada Allah. Biasanya bayang ni banyak kita kaitkan dengan kehidupan kita, sesuatu yang dianggap nampak ada, tetapi nak kata gana, orang kata inginkan sesuatu yang tidak mungkin menjadi realiti, bagaikan mengejar bayang-bayang sendiri. Cakap ada ambat bayang itu tak apa. Bayang, Allah Ta'ala menyebut zilal, bayang, dalam kehidupan kita di dunia sebagai suatu makhluk yang akur sujud kepada Allah. Kita melihat biasanya kalau waktu tengah hari suatu objek zilluhu, bayangnya pendek. Bila waktu petang, bayangnya akan jadi lebih panjang. Dalam syurga, gambaran nikmat dalam syurga, inna ashabal jannati al-yawma fi syughulin fakihun hum wa azwajuhum fi zilalin. Ada zilal, ada teduhan, ada bayang, ada naungan. Walladzina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada lahum fiha azwajun mutahharah wa nudkhiluhum dhillan dhalila. Dan orang-orang yang beriman, yang beramal soleh, kami akan masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai, mereka kekal di dalamnya, dan untuk mereka ada pasangan-pasangan yang suci bersih, dan kami masukkan mereka di bawah naungan teduhan yang sangat teduh. Dhilal fi dhilalin wa uyun, ada teduhan dan ada tempat air yang mengalir. Itu dalam syurga. Di dunia, apabila kita berada pada musim panas, kita sangat mengharapkan kita boleh berada di tempat yang teduh, tempat yang ada bayang. Cuma ayat ini mengingatkan kepada kita, tempat ada bayang-bayang itu sebenarnya sujadan lillah, sujud kepada Allah. Sujud kepada Allah. Segala makhluk yang di langit dan bumi sebenarnya sujud kepada Allah. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard. Tidakkah kamu melihat bahawa segala yang di langit dan bumi sujud kepada Allah? Sama ada minal jibali wasyajar wad dawab, bukit bukau, pokok kayu, segala jenis binatang, wa katsirum minan nas, dan kebanyakan di antara manusia juga sujud kepada Allah, walaupun sebahagian yang lain tidak sujud kerana mereka
engkar dan kufur kepada Allah, tetapi sebahagian yang lain sujud kepada Allah. Sesuatu yang pelik untuk kita fikir, bagaimana bayang tu dianggap sujud dengan cara yatafayya'u, yatamayyal. Sekejap dia condong ke sebelah ni, sekejap dia condong sebelah ni, sebelah kanan atau sebelah kiri, dalam keadaan dia sujud kepada Allah. Apabila ada suatu objek yang menghalang cahaya sampai, maka di sebalik objek itu akan ada bayang. Dan Allah Ta'ala boleh jadikan bayang sesuatu itu sama ada terang ataupun kalau kita berada dalam masjid yang banyak lampu, mungkin bayang tak berapa itulah, sebab dari semua tempat sudut ada cahaya. Adapun kalau dari satu arah tu ada cahaya, arah lain tidak ada cahaya, maka bayang tu akan dilihat dengan lebih jelas. Ia sangat sinonim dengan kehidupan kita, yang kita suka kepada tempat yang teduh. Kita suka kepada tempat yang teduh. Itulah yang Allah Ta'ala tunjukkan, kalau di dunia bayang itu adalah sujud kepada Allah. Sekali lagi dikaitkan dengan cerita dalam syurga, mathalul jannati allati wa'idal muttaqun tajri min tahtihal anhar ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqbal ladzina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Dalam surah Ar-Ra'd, perumpamaan syurga yang Allah Ta'ala janjikan kepada orang-orang yang bertakwa. Di dalamnya ada sungai yang mengalir, di dalamnya ada sungai yang mengalir di bawahnya, di bawah syurga itu. Mereka juga mendapat makanan-makanan yang daim, yang sentiasa ada sama-sama, termasuklah dhilluha, teduhannya. Teduh dalam syurga bukan menggambarkan syurga ni panas. Ini suatu nikmat yang khusus. Tetapi persoalannya, adapun bayang yang ada di dunia sebagai suatu nikmat untuk kita merasa teduh daripada panas matahari, dan sekaligus bayang itu sebagai suatu tazkirah, peringatan bagi kita, dia adalah suatu makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan untuk sujud kepadanya. Sebab tu kalau kita berfikir, kita akan merasa keajaiban makhluk yang wujud hasil daripada tindak balas makhluk yang lain masih dianggap suatu makhluk yang sujud kepada Allah. Sebab tu perbahasan dari segi, kalau dari segi falsafah, satu ulama mengatakan Allah Ta'ala menciptakan setiap sesuatu. Allahu khaliqu kulli syai', berdasarkan ayat tu. Maka ada perbahasan mengatakan ruang antara langit dan bumi, adakah Allah Ta'ala ciptakan? Langit bumi memang Allah Ta'ala ciptakan. Ruang antara langit dan bumi, ada pendapat pertama berdasarkan kepada zahir nas, zahir ayat, Allah Ta'ala dialah khaliqu kulli syai', pencipta setiap sesuatu. Maka ruang antara langit dan bumi Allah Ta'ala juga ciptakan. Ada pendapat lain mengatakan apabila Allah Ta'ala ciptakan langit dan bumi, secara automatik wujudlah ruang antara itu, walaupun tidak diciptakan, tetapi termasuk dalam apa yang macam kita buat satu bilik, ada dinding, maka apa yang ada antara dua dinding itulah suatu ruang yang ada di situ. Itu sebenarnya perbahasan dari sudut falsafah, dari sudut bahasa. Cuma di sini kita melihat dalam konteks bayang, makhluk yang bersifat maknawi. Amatlah pelik untuk dikaitkan bayang itu sujud kepada Allah. Bagaimana dengan masa? Masa ni satu makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, dan kehidupan kita di dunia ni tertakluk dengan masa. Sama juga dengan bayang. Walaupun masa ni makhluk yang bukan bersifat hissi, bukan kita boleh sentuh, bukan kita boleh nampak pun. Ia makhluk yang bersifat maknawi. Sama juga dengan zillun, zilal. Zil mufradnya, jamaknya zilal. Ia juga satu makhluk yang bersifat maknawi, sebab kewujudan dia tidak secara istiqlal, tidak secara bersendirian. Wujudnya ia dengan sebab adanya yang lain. Sebab diidhafah, disandarkan bayang itu
Zilaluhu, bayangnya. Tidak wujud bayang kalau tidak ada sesuatu yang menjadi sebab kepada wujud bayang itu. Awalam yarau ila ma khalaqallahu min syai' yatafayya'u zilaluhu. Syai' itu merujuk kepada syai'un yang jamid, syai'un yang qa'im, lahu dhillun, baginya ada bayang. Benda tu sendiri adalah makhluk, lepas tu bayang tu juga adalah satu makhluk. Lepas tu kadang-kadang dalam imajinasi yang dibuat oleh pembikin cerita-cerita cerita animasi, cerita kartun, kadang-kadang suatu watak tu dia buat ada bayang, lepas tu dia balas dengan bayang dia sendiri. Kita kata ini tidak munasabah dengan alam realiti. Tapi sebenarnya apa yang orang putih buat tu dia cuba untuk create satu benda yang sebenarnya ada kaitan dengan apa disebut dalam Quran. Allah Ta'ala ciptakan syai'un, sesuatu, maka setiap sesuatu apabila ada tindak balas dengan cahaya, maka wujudlah lahu dhillun, adanya bayang untuk dia. Makhluk ini, bayang ini sujud kepada Allah dalam keadaan dakhirun khadi'un munqaduna li amrillah, akur, tunduk, patuh kepada perintah Allah. Sebab perkataan sujud merujuk kepada maksud al-khudu', al-istislam, akur dan patuh, tunduk. Sama ada sebelah kiri ataupun sebelah kanan atau sebelah kiri. Itu berhubung dengan bayang. Dalam surah Ar-Ra'd juga, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Ayat ni adalah ayat yang kita disunatkan sujud tilawah dalam surah Ar-Ra'd, juga dalam surah An-Nahl. Segala yang di langit yang di bumi sujud kepada Allah, sama ada secara tau'an, sukarela, ataupun secara karhan, terpaksa. Termasuklah yang sujud itu zilaluhum, bayang kepada benda itu. Benda sujud kepada Allah, bayang dia juga sujud kepada Allah, sama ada di waktu pagi dan petang. Sebab waktu tengah hari biasa tak ada bayang. Waktu pagi ketika matahari naik, dan waktu petang. Ini memberi suatu isyarat dan petunjuk kepada kita, segala yang wujud di langit dan di bumi daripada hal yang bersifat hissi, yang kita nampak, yang kita boleh sentuh, ataupun yang bersifat maknawi yang kita tidak nampak, Allahu khaliquhu, Allah Ta'ala yang menjadi pencipta bagi benda itu. Maka kita boleh kiaskan kepada apa-apa sahaja yang bersifat hissi, yang bersifat maknawi, yang kita tidak nampak, yang kita tidak nampak. Dalam tubuh kita kata ada aliran elektrik, ada cas elektrik statik, yang apabila elektrik statik bila bertindak balah, dia rambut kita akan naik sebab dia saling menolak, kerana ada cas yang sama, boleh jadi positif atau negatif. Apabila kita mendapat lebih cas elektrik statik, dia akan memberi tarikan kepada objek-objek yang kecil. Kalau tangan kita sentuh ketah-ketah objek kecil, dia akan melekat menari. Kita tak nampak pun, tarik, cuma nampak kesan itu, ada tarikan itu. Kita boleh merasai adanya tarikan itu, tapi nak tengok dengan mata tak nampak. Itu pun adalah merupakan satu khalqum min khalqillah, salah satu kejadian daripada kejadian yang Allah Ta'ala ciptakan. Kerana tidak ada sesuatu yang di langit, di bumi, sama ada yang kita boleh nampak, yang kita tak nampak, Allah Ta'ala yang menciptakannya. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbah wal malaikah. Dan kepada Allah jualah segala yang di langit yang di bumi sujud, sujud kepadanya. Dabbah ialah ismun likulli ma tadubbu ala al-ard, nama bagi setiap benda yang merayap, yang bergerak di atas muka bumi. Begitu juga malaikat juga sujud kepada Allah dalam keadaan mereka itu la yastakbiruna, tidaklah membesarkan diri, tidaklah sombong untuk sujud kepada Allah.
la yastakbiruna abadan an ibadatihi wa an ay syai'in kullifu bihi. Tidaklah mereka sombong sama sekali untuk beribadat kepadanya ataupun daripada sesuatu yang ditaklifkan kepada mereka. Apa sahaja yang diperintahkan mereka akan lakukan. Sama ada dabbah. Dabbah ni termasuk kita. Wa ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Tidak ada satu pun dabbah yang melata di atas muka bumi, termasuk manusia. Begitu juga burung yang terbang di udara dengan kedua sayapnya. Melainkan mereka itu semua adalah umat, yakni makhluk ciptaan Allah yang sama dengan kamu. Mereka juga hidup, kemudian mereka juga mati, mereka juga mendapat rezeki daripada Allah. Ayat ini mengisbatkan ketundukan segala makhluk kepada Allah, sehingga kan matahari, bulan yang besar itu pun sujud kepada Allah. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wasyamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wasyajar. Termasuklah matahari, bulan, bintang. Lalu kita bertanya, bagaimana matahari sujud? Bagaimana bulan sujud? Bagaimana bintang sujud? Matahari yang bersinar terang di waktu siang, bulan yang bersinar indah di waktu malam, bintang yang berkelip di waktu malam. Ada seorang ulama mengatakan sehingga ombak yang kita dengar di pantai, punya ombak yang menerjah tepi pantai, itu sebenarnya dia punya tanda dia sujud kepada Allah. Laut sujud kepada Allah melalui cara ombak yang menerpa pantai, mengikut kaul satu pendapat ulama. Dalam hadis sahih Bukhari, apabila tibanya waktu malam, daripada Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu, Nabi SAW bertanya, tahukah kamu ke mana perginya matahari? Ke mana matahari pergi? Lalu para sahabat berkata, Allah wa rasuluhu alam, Allah dan rasulnya lebih mengetahui. Kalau kita jawab matahari tak ada, sebab waktu malam matahari berada di sebelah dunia lain lah, sebelah sana lah. Kita yang sini malam, dia sana siang. Kalau kita siang, dia malam. Tetapi Nabi SAW memberi jawaban, matahari pergi menghadap Allah dan sujud di bawah arash. Dan aku bimbang kalau matahari itu tidak dibenarkan bangkit kecuali dia keluar dan dia terbit sebelah barat, maka berlakulah kiamat. Syahidnya bila Nabi kata matahari pergi menghadap Allah dan sujud di bawah arash. Macam mana dia sujud? Sebab kita faham sujud ni maksudnya, kalau kita agak sujud, kalau manusia sujud maknanya merendahkan kepala daripada kedudukan posisi badan sehingga mencecah lantai atau tanah. Itulah sujud. Tapi bagaimana matahari sujud? Itu tidak diketahui kaifiatnya. Tapi perkataan sujud itu sendiri membawa kepada maksud al-istislamu wal inqiyadu wal khudu'u, akur, tunduk, patuh dan menerima segala titah perintah Allah dengan mutlak, dengan tidak ada bangkangan. Baik. Dabbah dan satu lagi malaikat. Sebagaimana kita tahu malaikat ini suatu makhluk yang sangat taat kepada Allah dan tidak sama sekali menderhakai Allah. Apa sahaja yang Allah Ta'ala perintahkan dilakukan oleh para malaikat. Allah Ta'ala memberi peringatan kepada orang-orang kafir, ya ayyuhalladzina kafaru, dalam ayat yang sebelumnya, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, qu anfusakum wa ahlikum nara, peliharalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada azab neraka yang mana bahan bakarnya terdiri daripada manusia dan hijarah, batu. Alaiha malaikatun ghilaz, yang menjadi penjaga neraka adalah malaikat-malaikat yang sangat bengis, sangat tegas, syidad, sangat kuat, sangat gagah. La ya'sunallaha ma amarahum, mereka tidak sekali-kali menderhakai Allah terhadap apa yang Allah Ta'ala perintahkan kepada mereka. Bahkan wa yaf'aluna ma yu'maru, mereka melakukan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Itu malaikat.
Maka sebab itu menyusul ayat, ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazirul yaum, wahai orang-orang yang kafir, janganlah kamu beri alasan pada hari ini kerana sudah diberi peringatan kepada kamu. Apa kaitan Allah Ta'ala sebut malaikat yang menjaga neraka sangat akur dan patuh dengan peringatan kepada orang kafir? Kita buat bandingan begini. Untuk kita kaitkan akur, tunduk, patuh, itulah maksud sujud. Sujud yang memberi banyak pengertian. Kalau apabila Allah Ta'ala perintahkan Nabi Adam, Allah Ta'ala perintahkan malaikat sujud pada Nabi Adam, dan Allah Ta'ala perintahkan iblis juga sujud pada Nabi Adam, itu sujud dalam bentuk sujud ihtiram, hormat. Apabila Nabi Yusuf menerima kunjungan adik-beradiknya pada akhir episod kisahnya dan ibu ayahnya, lalu katanya udkhulu misra insyaallahu aminin, wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujada. Lalu dia mengangkat kedua ibu bapanya duduk atas singgah sananya. Biasa dia duduk di atas kursi, sekarang ni dia duduk bawah tak muayyan di atas tu. Lalu mereka semua adik-beradik ni kharru lahu sujada, menyukur sujud hormat kepadanya. Sujud di sini hormat. Wa rafa'a abawaihi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujada, semuanya sujud pada Yusuf. Bukan sujud ibadat tapi sujud hormat. Sebab dia menjadi orang yang berkuasa, dia masih maknanya sujud, datang dengan pengertian yang banyak. Baik, ada pun malaikat yang menjaga neraka. Dikatakan sujud mereka itu kepada Allah kerana setiap yang Allah Ta'ala perintahkan untuk malaikat jaga sungguh-sungguh supaya tidak terlepas orang kafir, dipatuhi oleh malaikat. Kita buat perbandingan, kalau manusia takut dengan penjara di dunia sehingga mereka berusaha untuk tidak melakukan kesalahan dan jenayah, sebab takut masuk penjara, kena gari tangan, mungkin kena ikat kaki belenggu, duduk pula kan? Tetapi mereka perlu lebih takut dengan penjara Allah di akhirat, iaitu neraka Allah, yang mana penjaga kepada neraka itu adalah malaikat yang sentiasa akur, patuh, taat kepada Allah. Ketaatan malaikat itulah yang diterjemahkan dengan maksud sujadan. Walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbah wal malaikah, termasuk malaikat sujud sebab patuh dan akurnya kepada Allah. Di samping malaikat juga sentiasa beribadat kepada Allah, seperti tasbih, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, sentiasa bertasbih dengan tidak letih-letih dan tidak penat. Yakhafuna rabbahum min fawqihim, mereka itu takut, mereka yakni haula'il malaikah wad dawab al-ardiyah alladhi khalaqahum, malaikat dan segala binatang dabbah atas muka bumi yang telah Allah Ta'ala ciptakan, sentiasalah mereka itu takut kepada Tuhan mereka. Wa huwa daiman min fawqihim, dan dia yakni Tuhan sentiasa di atas mereka, mengatasi mereka bil qahri wal ghalabah, dengan kuasa dan kemampuan mengatasi. Tidak ada sesiapa yang dapat mengatasi kekuasaan Allah. Alam ni dia nisbah dia ada dua sifat. Sifat al-alawi, sifat yang atas, ataupun sifat as-sufli, sifat as-sufla, sifat yang bawah. Sama ada atas ataupun bawah. Adapun Allah Subhanahu wa taala tidak boleh disebahkan dengannya sifat kerendahan kecuali sifat ketinggian. Sebab itu disebut yakhafuna rabbahum min fawqihim. Mereka takut kepada Tuhan mereka daripada atas mereka. Di kalangan ulama salah, mereka mengatakan ayat ini mengisbatkan sifat fauqiyah, sifat terkeatasnya Allah, sifat al-ulu bagi Allah mengatasi sekian makhluknya. Juga sama dengan ayat dalam surah Al-A'raf. Dalam surah Al-A'raf, di mana apabila iblis mengaku di hadapan Allah, summa la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin.
Iblis beritahu Allah Ta'ala, aku akan berusaha untuk mendatangi manusia bagi menyesatkan manusia, sama ada min baini aidihim, di hadapan mereka, wa min khalfihim, sebelah belakang mereka, wa an aymanihim, sebelah kanan mereka, wa an syama'ilihim, sebelah kiri mereka, wala tajidu aktsarahum syakirin, dan kamu tidak akan mendapati ya Allah kebanyakan manusia ini bersyukur, kebanyakan tidak bersyukur. Baik, cuba perhati, syaitan hanya sebut sebelah depan, belakang, kanan, kiri. Kenapa dia tak sebut sebelah atas? Dia kata aku tidak akan mendatangi manusia min fawqihim, sebelah atas. Ada dua tafsiran ulama sebut sini untuk kita relate, untuk kita kaitkan dengan ayat ini. Apabila Allah Ta'ala sebut dabbah dengan malaikat, ya khafuna rabbahum min fawqihim, mereka takut kepada Tuhan mereka daripada atas mereka. Untuk kita kaitkan dengan ayat di awal surah Al-A'raf, apabila syaitan iblis mengatakan aku cuba untuk menggoda manusia, min baini aidihim, sebelah depan, wa min khalfihim, sebelah belakang, wa an aymanihim, sebelah kanan, wa an syama'ilihim. Kenapa tak sebut sebelah atas? Sebelah bawah tak disebut. Tak, okay, iblis mai ikut dalam tanah. Disebut sebelah depan, belakang, kanan, kiri. Disebut sebelah atas. Ulama salah mengatakan kerana iblis mengetahui sifat ulu, sifat terke atas bagi Allah. Allah Ta'ala di atas sekalian makhluknya, satu. Yang kedua, rahmat Allah turun daripada atas. Tafsiran yang kedua mengisbatkan nuzulur rahmah min fawq, turunnya rahmat daripada atas. Mereka itu takut kepada Tuhan mereka min fawqihim, daripada atas mereka. Ada juga dikaitkan atas ini dengan maksud takut turunnya azab. Kerana azab biasanya turun daripada atas, walaupun boleh jadi azab juga mari daripada bawah. Cuma kebiasaannya azab tu banyak mari daripada atas. Allah Ta'ala berkuasa untuk mendatangkan kepada manusia, Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Katakanlah sesungguhnya Allah Ta'ala berkuasa untuk menghantar kepada kamu, untuk mengutuskan kepada kamu azab yang datang daripada min fawqikum, daripada atas kamu, ataupun mari daripada min tahti arjulikum, daripada bawah kaki kamu. Disebut atas dulu sebab kebiasaannya begitu. Hujan yang lebat, bunyi sa'iqah, bunyi yang sangat kuat, guruh yang sangat kuat. Apa dia lagi? Turunnya hujan batu, turunnya hujan azab, semua nama pada atas. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereka melakukan apa yang diperintahkan kepada mereka. Khulasah, ringkasan daripada ayat ni untuk dikaitkan dengan ayat sebelumnya, ayat 45, 46, 47, menunjukkan bahawasanya penduduk Mekah, orang-orang kafir Mekah yang membuat perancangan jahat kepada Nabi dan orang-orang beriman. Ini kita merujuk kepada asal kisah ayat ni, asal cerita daripada ayat ni. Walaupun ibrah pengajarannya bukan untuk orang Mekah saja, untuk semua. Bahawa sepatutnya mereka itu sentiasa yahzaru iqab Allah, mereka hendaklah sentiasa berhati-hati, beringat-ingat dengan azab siksaan Allah. Kerana Allah Ta'ala berkuasa untuk mengazab mereka, sama ada ajilan au ajilan, sama ada secara segera, cepat, ataupun secara lambat. Sama ada azab itu didatangkan serta-merta ataupun didatangkan secara bertanggung, mari juga lambat sikit. Dan menjadi dalil, ayat ini menjadi dalil kudratihi wa azamatihi, kekuasaan, kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana khudu' kulli syai'in lahu, tunduknya setiap sesuatu itu kepadanya. Setiap sesuatu itu tunduk kepadanya, sama ada yang berada di langit ataupun yang berada di bumi. Min jamadin wa nabatin wa hayawanin wa insin wa jinnin wa malaikatin, sama ada benda yang beku, tumbuh-tumbuhan, haiwan, manusia, jin dan malaikat. Semuanya akur, tunduk dan patuh kepada Allah. Dan kita manusia tidak terlepas, sebab kita termasuk salah satu kategori makhluk yang disebut di sini ins. Kita adalah manusia. Kita adalah manusia. Adapun cara kita sujud untuk menggambarkan kita punya inqiyad, khudu',
istislam, akur, tunduk patuh ialah dengan melaksanakan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Dalam solat, sujud kita dengan begitulah sujud. Sujud sebagaimana cara yang kita sujud, yang diajar oleh Nabi SAW. Tidak perlu kita persoal bagaimana pokok sujud, bagaimana bintang sujud, sebab kita adalah manusia dan taklif ibadat ini untuk kita. Hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi SAW bersabda, hadis ini dalam Sahih Muslim, umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, aku diperintahkan untuk sujud di atas 7 anggota. 7 anggota sujud. Kalau kita sujud dalam keadaan tidak sempurna, tidak sah salat kita, sebab tidak sempurna 7 anggota, iaitu yang melibatkan pada wajah itu al-jubhah, dahi, dan diisyaratkan juga kepada al-anf, hidung, satu. Yang kedua, al-kaffani, 2 tapak tangan, ar-rukbatani, 2 lutut, dan yang ketiga ialah atraful asabi', hujung jari, maksudnya jari kaki. Sebab tu masa sujud, perut jari kaki tu kena bersentuhan dengan latar, kena berlipat sikit, jangan duduk tidak sentuh. 2 kaki, 2 lutut, 2 tapak tangan dan muka, 2, 1, 7. Itu cara yang diajar kepada kita untuk sujud kepada Allah dalam solat. Tapi secara umumnya, apabila kita mematuhi segala perintah Allah, Ramadan kita berpuasa, kita mempunyai syarat-syarat yang cukup untuk melayakkan kita ke Mekah menunaikan haji, itu pun dengan maksud sujud dengan maksud taat. Apabila kita mempunyai harta benda yang melayakkan kita bayar zakat, bila kita menunaikan zakat, maka kita telah dianggap sujud dengan maksud akur, patuh dan taat. Adapun sebahagian manusia yang tidak sujud, mereka akan menerima balasan di akhirat. Ada yang sujud, ada yang tidak sujud, ada yang sujud kerana riya'an wa sum'ah. Ini orang munafik. Orang munafik yang apabila dikatakan kepada mereka di dunia, wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, innal muttaqina fi apa dalam ayat surah Al-Qalam, sampai kepada ayat yauma yukshafu an sakin wa yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Ingatlah pada hari disingkapkan betis, padahal mereka di dunia telah dipanggil untuk sujud dalam keadaan mereka sihat. Khasyi'atan absaruhum tarhaquhum billah, pandangan mereka dalam keadaan takut dan mereka diseliputi kehinaan. Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Yang pertama, fala yastati'un, mereka tidak mampu. Di hari kiamat mereka wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un, mereka diminta untuk sujud, mereka tidak mampu untuk sujud. Padahal di dunia dalam keadaan mereka sihat, mereka diminta sujud, tapi mereka tidak mahu sujud. Orang-orang munafik yang di dunia mereka pernah sujud, apabila mereka mahu sujud di akhirat nanti, tiba-tiba belakang mereka menjadi kerah, jadi lurus, jadi sama supaya sekeping papan belah mana. Kalau kita cuba tu patuhlah papan tu kayu, seolah-olah belakang mereka tidak ada sendi yang boleh dibentuk untuk membolehkan mereka sujud, menjadi tabaqan wahidan, jadi satu bentuk yang lurus. Fala yastati'un, itu orang-orang yang mereka sujud di dunia tetapi sujud kerana riya'an wa sum'ah, tidak ikhlas kerana Allah. Kecuali orang-orang yang ikhlas sujud dengan rasa harap, takut dan penuh rasa kehambaan, melaksanakan ibadat kepada Allah. Wa yaf'aluna ma yu'maru, mereka buat apa yang diperintahkan, mereka melakukan apa yang diperintahkan. Itu merujuk kepada segala dabbah dan juga para malaikat. Kesimpulan kita boleh ambil untuk ayat malam ni,
iaitu tentang kebesaran Allah sehingga bayang pun sujud kepadanya. Malaikat sujud kepada Allah, segala dabbah, manusia, binatang, benda yang beku. Beku ni apa dia beku? Benda yang tidak hidup, benda yang la hayata lahu, yang tidak ada kehidupan baginya, itu pun dikira sujud dan patuh kepada Allah. Cuma yang sedihnya, wa katsirun minan nas, ada sebahagian ramai di antara manusia yang haqqa alaihi al'azab, yang tidak sujud maka pastilah dia mendapat balasan azab daripada Allah. Wa may yuhinillahu fama lahu min mukrim, sesiapa yang Allah Ta'ala menghinanya, maka tidak ada sesiapa yang dapat memuliakannya. Maksud dihina itu adalah orang-orang yang tidak mahu sujud kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan menghinanya sehingga dia mendapat kehinaan. Besar kelebihan sujud. Kalau setara bayang pun sujud, malaikat sujud, binatang sujud. Apabila Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami, salah seorang ahli suffah, diberi tawaran oleh Nabi SAW untuk minta apa sahaja, kata mintalah, is'al ataupun sad, tu'tika, mintalah, nescaya diberikan apa yang kamu minta. Lalu dia kata, aku memohon kepadamu ya Rasulullah untuk berdampingan denganmu dalam syurga. Aku tidak mahu kalau masuk syurga aku berada di tempat yang lain, kamu berada di tempat yang lain. Itu sahabat dia fikir begitu, dia fikir untuk bersama dengan Nabi SAW. Lalu apa jawapan Nabi? Aku boleh tolong kamu dengan syarat kamu kena tolong diri kamu dulu, iaitu fa'inni ala nafsika bikathratis sujudi. Kamu bantulah aku untuk membolehkan kamu bantu diri kamu dengan cara kamu membanyakkan sujud. Membanyakkan sujud. Kerana fa'innaka lan tasjuda lillahi sajadatan illa rafa'akallahu biha darajatan wa hatta anka biha khati'atan ataupun sayyi'atan. Kerana engkau sekali-kali tidak sujud kepada Allah dengan satu perbuatan sujud, melainkan dengan sujud itu akan diangkat darjatmu. Dengan sebab satu sujud diangkat darjatmu dan dihapuskan satu dosa kesalahanmu. Hadis ni mengisbatkan kelebihan kalau kita membanyakkan solat sunat. Kalau kita solat fardu waktu ialah sujudnya banyak itulah. Tapi kalau nak banyak lagi, itu dengan membanyakkan solat sunat, untuk membolehkan kita mendapat lebih banyak ganjaran pahala daripada perbuatan sujud. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.